Ini pula situasi semasa COVID-19. Malaysia mencatat kes sembuh tertinggi hari ini dengan 5,718 kes. Lebih sekali ganda berbanding 2,720 kes positif yang baru. Dan untuk hari ke-6 berturut-turut, kes aktif mencatat penurunan kepada 44,129. Jumlah kematian baru pula 8 kes, menjadikan keseluruhan kematian 983. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri.